check ob man wirklich ist. Genau. Map, map sama aja. Sekali tengok map arena, Tuhan. Eh, cuma unlock tu. Cuba lah. Makil. Dia boleh kata beri. Breaking bones and breaking hearts, 5 decades run. Aku okey Mercury tu. Apa salah ya? Aku okey Mercury dia bah. Betul kata. Tengok apa dipakai. Yang ni minta. I honor those who've risen, not those who've fallen. I'm Jumpmaster. Follow me or stay out of my way. I am the Jumpmaster.